Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني walau ayah. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah. Pada hari ini kita dapat terus hidup di atas muka dunia ini. Alhamdulillah, kita terus mendapat nikmat, kita terus mendapat rezeki daripada Allah. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanir rajim, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Pada ini nak menunjukkan pada kita betapa banyaknya nikmat yang telah Allah berikan pada kita, menghinggakan kalaulah kita nak membilang, nak mengira, nak menghitung nikmat-nikmat yang telah Allah kurniakan pada kita, memang tidak terhitung. Tak boleh nak kira, tak boleh nak bilang, kerana terlalu banyak nikmat yang telah Allah berikan pada kita. Jadi kerana itulah kita sebagai hamba Allah yang beriman, sewajibnya kita sentiasalah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan berkata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, ketika mana menjelaskan pada kita tentang sifat asas yang perlu ada pada setiap manusia yang bertakwa kepada Allah, iaitu ada 3 sifat. Yang pertama, kita kena sentiasa ingat pada Allah dan kita tidak pernah lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang bermaksud setiap saat, setiap nafas kita ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang kedua, kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kita kena sentiasa taat pada Allah, mematuhi perintah-perintah Allah dan tidak derhaka pada Allah. Dan yang ketiga, kita kena sentiasa bersyukur pada Allah dan jangan kita sekali-kali mengkufuri akan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, sahabat-sahabat sekalian, kita tetap bersyukur pada Allah. Walaupun kita sekarang pada hari ini kita sedang diuji, sedang diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ingatlah kata Athaillah Askandari rahimahullah, menjelaskan pada kita, bila saja Allah Ta'ala menguji kita, bermaksud Allah Ta'ala nak beri pada kita 3 perkara. Yang pertama, Allah Ta'ala nak menghapuskan dosa-dosa kita. Yang kedua, Allah Ta'ala nak beri pahala pada kita. Dan pada waktu yang sama, yang ketiga, Allah Ta'ala nak angkat martabat dan darjat kita, ditinggikan darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kali itu kita terus bersyukur kepada Allah dengan kita melafazkan Alhamdulillah, dan pada waktu yang sama dengan kita melaksanakan suruhan dan perintah Allah dan meninggalkan segala yang telah dilarang, yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apatah lagi kita sedang menghadapi ujian besar ni yang merupakan bala daripada Allah. Kerana memang kata Nabi SAW, bila datang wabak
Bila datang penyakit seperti ini, ia merupakan bala azab daripada Allah dan juga merupakan ujian yang besar bagi manusia yang beriman pada Allah. Jadi kan itu, bila kita sedar hakikat ni, kita kena segera kembali pada Allah, kena segera bertaubat kepada Allah, kena segera bersyukur balik pada Allah, meninggalkan dosa dan maksiat kita. Janganlah dalam keadaan kita begini, kita masih lagi dengan lara kita, lalai kita, dosa kita, maksiat kita. Na'udzubillah. Jadi kita kembali pada Allah, bertaubat pada Allah dan bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada tazkirah semalam saya ada sampaikan satu amalan, iaitu yang diajar oleh Nabi SAW. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Jadi amalan ini kita amalkan kerana ia satu amalan yang sahih, yang maksur, yang datang dari Nabi SAW. Bahkan pesan Nabi SAW, kita baca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' ni, wa huwas sami'ul alim ini kita baca pada setiap hari lepas subuh 3 kali dan selepas asar pada waktu petang 3 kali. InsyaAllah jaminan daripada Nabi SAW, kita akan dipelihara daripada sebarang bentuk musibah, kecelakaan, bala bencana, penyakit dan sebagainya. Amalkanlah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Dan pada ketika ini kita kena banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, sahabat-sahabat sekalian, Nabi SAW sudah menerangkan pada kita di antara waktu doa yang sangat baik kita berdoa. Di antara waktu doa yang sangat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi di antaranya berdasarkan hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi rahimahullah, bagaimana seorang sahabat Nabi bertanya kepada Nabi SAW, ayud doa asma', bilakah waktu doa yang didengari oleh Allah, yang bermaksud bilakah waktu doa yang sangat baik, yang sangat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi berdasarkan pada hadis ini, Nabi SAW menerangkan pada kita ada dua waktu, dua masa doa yang sangat baik kita berdoa, waktu doa yang sangat dikabulkan oleh Allah. Iaitu yang pertama, kata Nabi SAW, jawfil lailil akhir, di penghujung malam. Di penghujung malam kita bangkit, di waktu sahur, di penghujung malam itu sebelum subuh. Kita bangkit pukul 4.30 pagi, pukul 5 pagi, sebagainya. Itu waktu dengan lepaskan peluang kita. Berdoalah bersungguh-sungguh pada Allah. Dan mungkinlah kita tak sempat pada waktu itu, kita nak solat tahajud, nak solat hajat, nak solat witir, sebagainya. Kalau tak sempat, kita berdoa. Berusaha juga berdoalah kepada Allah Ta'ala. InsyaAllah pada waktu itu doa kita sangat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian waktu yang kedua, kata Nabi SAW, iaitulah fi duburi kulli salatil maktubah, setiap kali selepas salat fardu. Tu dia. Lepas salat fardu ni, tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, para sahabat-sahabat sekalian, waktu yang sangat baik kita berdoa kepada Allah Ta'ala. Apatah lagi pada hari ini kita solat waktu secara berjemaah. Dan sebuah hadis yang lain, kata Nabi SAW, bila kita solat fardu berjemaah, kita berwirid, kita berzikir, kita berdoa pada waktu itu, maka doa kita akan diaminkan oleh para malaikat. Bahkan malaikat akan mendoakan kita pada waktu itu, mendoakan kebaikan untuk kita. Jadi kerana itulah kita berdoa selepas solat fardu, satu waktu yang sangat baik kita berdoa pada Allah. Jadi berdoalah lepas solat fardu, berdoalah solat berjemaah dengan family, kan, keluarga pada saat ini.
berdoalah, sama-sama kita berdoa pada Allah untuk kebaikan kita, keselamatan kita, kesejahteraan kita dan sebagainya. Dan kemudiannya pada waktu yang lain yang juga disebut oleh Nabi SAW berdasarkan hadis Rasul SAW yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, Nabi menjelaskan pada kita, Nabi terangkan pada kita, iaitu sabda Nabi SAW, ad-du'a bainal adhan wal iqamah fad'u la yurad. Dan kata Nabi, ad-du'a bainal adhan wal iqamah la yurad fad'u. Tu. Kata Nabi SAW, doa di antara azan dan iqamat ialah waktu doa yang tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka berdoalah. Ini suruh Nabi. Nabi suruh. Nabi kata doa di antara azan dan iqamat waktu yang tidak ditolak doa kita. Allah tak tolak doa kita. Maka berdoalah, kata Nabi SAW. Dan bila Nabi kata begitu, ada sahabat Nabi tanya, ya Rasulullah, nak doa apa, nak minta apa pada Allah? Nabi kata, salul afiyah. Mintalah kesejahteraan fid dunya wal akhirah, kebaikan di dunia dan akhirat. Mintalah kesejahteraan, keselamatan, kesihatan dunia dan akhirat. Itu yang Nabi ajar. Maknanya semua para muslimin dan muslimat, sahabat-sahabat, ini waktu yang sangat mudah. Lepas je azan, kita baca doa azan. Allahumma rabbah zihid da'watit tamah ila akhir. Habis je doa tu, kita tambah doa yang lain. Minta kesejahteraan. Allahumma inna nas'alukal afiyah fid din wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, berikanlah kepadaku, kepada kami kesejahteraan, keselamatan di dunia dan pada agama kami, pada dunia kami, pada akhirat kami. Sesungguhnya Engkaulah Tuhan yang maha berkuasa di atas segala sesuatu. Jadi maknanya kita berdoa lah, itu contoh doa lah. Doa yang lain-lain pun tak apa, kita berdoa pada Allah. Sebab Nabi sebut pada hadis tadi, itu waktu doa kita tak ditolak oleh Allah, antara azan dan iqamat. Jadi jangan lepaskan peluang, insya-Allah. Jadi tuan-tuan, kita sebarkan ilmu ini, tazkirah ini, semoga dapat memberi manfaat untuk kita semua, dan kita terus sebarkan. Kita boleh subscribe, sampaikanlah pada keluarga kita, masyarakat kita, jiran-jiran kita, sebagainya, insya-Allah. Dan amalkanlah dan terus berdoa pada Allah. Pada waktu ini kita sangat perlukan bantuan dan pertolongan daripada Allah. Kita doakanlah supaya kita selamat, negara kita selamat, keluarga kita selamat, diri kita selamat. Dan Allah berikan kekuatan kepada kita semua. Dan Allah berikan juga kekuatan kepada frontliner kita, dan para doktor kita, para nurse kita, kepada mereka yang kehadapan lah pada saat ini, polisnya, tenteranya, staf-staf hospitalnya, semualah kita doakan mereka diberikan kekuatan dan ganjaran yang sebesar-besarnya daripada Allah. Dan Allah berikan pada mereka keampunan, rezeki dan sebagainya. Kita doalah supaya Allah berikan keselamatan dan kesejahteraan pada kita, dan minta pada Allah supaya Allah hilangkanlah virus ini, virus COVID-19 ini. Allah angkatlah virus COVID-19 ini, dan kita kembalilah dan bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi cukup sekali itu untuk tazkirah kita pada pagi ini. InsyaAllah saya akan terus untuk menyampaikan tazkirah pada waktu pagi, dan insyaAllah saya akan juga usaha untuk menyampaikan kuliah cara berkitab. Akan ada permintaan untuk buat kuliah berkitab, dan kita ada kitab Tafsir Nurul Ihsan, Bimbingan Mukmin, kitab Mastika Hadis Rasul SAW. Kita ada kitab-kitab yang lain lah. InsyaAllah kita akan cuba untuk membuat kuliah berkitab secara rakaman macam ni, insya-Allah. Jadi mintalah tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, sahabat-sahabat sekalian untuk mendoakan saya, mendoakan kita semualah untuk diberikan kekuatan
dan mudah-mudahan amalan ini diterima oleh Allah dan diberi ganjaran yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Cukup sekadar itu, wasiru ala barakatillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.